Baik, kali ini kita nak bongkar satu file case tentang salah satu makhluk gaib yang paling hmm paling menarik dan sekaligus menakutkan di Asia Tenggara. Cuba bayangkan ni. Macam mana kalau kelemahan terbesar puntianak adalah satu lubang di belakang lehernya? Ya, kita mulakan dengan butiran paling seram tentang Langsuir, sejenis makhluk dari alam gaib Melayu yang ada satu kelemahan yang sangat spesifik dan jujur cakap sangat pelik. Jadi untuk faham entiti ni kita kena kenal dulu siapa dia. Apa dia sebenarnya dan dari mana asal-usulnya. Okey, Lang Sui atau kadang-kadang dipanggil Lang Suya ni pada dasarnya ialah sejenis hantu puntianak perempuan yang hisap darah. Kepercayaan orang dulu-dulu mengatakan ia berasal dari roh wanita yang meninggal masa bersalin atau tak lama lepas tu kisah asal usul yang tragis ni itulah kunci kepada keseluruhan mitos ni tau. Ia bukan sekadar raksasa, tapi jelmaan penderitaan yang dia yeah, sangat mendalam. Ramai orang selalu keliru kan, Langsuir ke Pontianak ke. Walaupun ada kaitan, Langsuir ni sebenarnya ada ciri-ciri unik dia yang fuh, memang seram. Tak macam Pontianak, Langsuir ni digambarkan dengan muka yang sangat hodoh, mata merah menyala, taring panjang, tapi perbezaan paling ketara Itulah dia. Lubang kat belakang leher tu yang dia guna untuk hisap darah. Ha, ni bahagian yang paling menarik sekali. Macam mana Lang Sui ni tunjukkan diri pada mangsa dia? Sebabnya, ia ada dua rupa yang sangat-sangat berbeza. Bila dia nak menyamar, Lang Sui ni akan muncul sebagai seorang wanita yang pah, cantik jelita memang menggoda semua ni direka untuk pikat lelaki yang tak syak apa-apa selalunya dia pakai jubah hijau kukunya pula panjang gila dulu-dulu ni tanda kecantikan tau dan rambut hitam ni yang panjang tu terurai sampai ke buku lali tapi bila mangsa dia dah terperangkap, ilusi cantik tu semua hilang. Yang muncul adalah rupa dia yang sebenar. Muka yang hodoh, mata merah menyala dengan taring yang tajam dan panjang. Dan bukan tu je, dia juga boleh menyamar jadi burung hantu. Tapi kan, rambut panjang dia tu bukan saja-saja tau, bukan sekadar hiasan. Ia sebenarnya menyembunyikan satu rahsia yang boleh membawa maut. Satu rahsia yang jadi ciri utama dia dan pada masa yang sama kelemahan terbesar dia. Ada satu petikan dari seorang ahli etnografi, Walter Williams Kid. Dia tulis macam ni, lebih kurang. Rambut panjangnya tu sebenarnya untuk sorokkan lubang di belakang lehernya yang dia guna untuk hisap darah kanak-kanak. Hu, uh, bayangkan, memang seram gila. Yang menariknya pasal mitos ni, ia bukan sekadar cerita seram tau. Ia macam satu buku panduan lengkap macam mana nak lawan, malah macam mana nak jinakkan makhluk ni. Okey, persoalannya macam mana nak elakkan seorang wanita yang meninggal masa bersalin tu daripada jadi langsuai? Han dalam cerita rakyat ada beberapa langkah pencegahan yang sangat menarik. Satu ritual yang kena buat serta merta lepas kematian. Setiap langkah dalam ritual ni ada sebab dia. Pertama, manik kaca diletakkan dalam mulut si mati supaya dia tak boleh menjerit. Kedua, telur ayam diletak bawah ketiak untuk halang dia daripada terbang. Dan akhir sekali, jarum dicucuk pada tapak tangan supaya dia tak boleh menyerang. Fu, setiap langkah tu direka betul-betul untuk lumpuhkan kuasa hantu tu sebelum ia sempat lahir. Tapi, macam mana kalau hantu tu dah wujud pun, boleh ke kita hentikan dia atau mungkin pulihkan dia? Percaya tak? Mitos ni kata boleh dan ada dua cara yang sangat spesifik untuk jinakkan Langsui yang dah ditangkap. Menurut catatan skit, tadi ada satu ritual yang agak pelik Mula-mula kena tangkap lang sui tu, lepas tu potong kukuk dengan rambut dia yang panjang, akhir sekali keratan rambut dan kuku tu sumbat masuk dalam lubang kat leher dia. Hasilnya, dia akan jadi jinak dan nampak macam perempuan biasa untuk bertahun-tahun lamanya. Tapi, ada satu lagi cara, cara yang jauh lebih popular, lebih terkenal, hanya dengan sebatang paku. Ya dengan hanya memaku lubang di leher dia tu serta-merta dia akan jatuh ke tanah dah tak boleh terbang dan dia akan berubah jadi seorang wanita yang cantik dan normal ada cerita yang kata lepas tu dia boleh kahwin dan ada anak sendiri cara ni ibaratnya mematikan terus sisi raksasa dia tu dan jadikan dia manusia sepenuhnya dan jangan ingat ini cerita lama je tau. Kepercayaan ni masih ada sampai sekarang. Pada tahun 2001, ada seorang bomoh kat Malaysia ni mengaku dia dah tangkap seekor langsuir. Dia kata dia perangkap hantu tu dalam botol kaca. Tapi sebelum sesiapa sempat sahkan betul ke tak, dia dah buang botol tu ke Selat Melaka. Jadi tinggallah kita dengan persoalan kan, betul ke wujud atau satu lagi misteri. Dan ini membawa kita kepada zaman moden di mana langsuir ni terus hidup dan berevolusi tapi bukan lagi dalam cerita rakyat sebaliknya di layar perak. Contoh terbaik filem Langsuir tahun 2018. Filem ni ambil mitos ni dan olah jadi sebuah tragedi seram romantik. Kisah pasal seorang lelaki yang bercinta dengan langsuir kat sebuah pulau terlarang. Yang menariknya filem ni guna elemen klasik paku tu tapi dia ubah sikit. Paku tu dicucuk kat kepala ini jadi plot utama untuk memanusiakan langsuir tu. Nampak tak macam mana mitos lama boleh diadaptasi untuk penceritaan moden. Perjalanan langsuir ni daripada puntianak penghisap darah yang digeruni, sampailah jadi watak utama filem romantik, ini menunjukkan yang mitos ni tak pernah mati. Ia berubah ikut zaman, mencerminkan ketakutan kita dan kadang-kadang harapan kita. Jadi persoalannya sekarang, Adakah raksasa-raksasa dalam cerita kita ni betul-betul mati atau adakah mereka cuma cari cara baru untuk diceritakan semula? Fikir-fikirkanlah.